السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم Wa ala ali Ibrahim mubarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' al. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah SWT kepada kita berkumpul lagi. InsyaAllah hari ini menyambung kelas pengajian kita itu berkenaan dengan uh, ringkasan tafsir Ibn Kathir. Bila kita sampai akhir-akhir itu -akhir kita bincang dalam ayat surah An-Nisa. Ayat macam pada sampai 3 eh yang bincangkan berkenaan masalah tajuk uh, apa uh, hukuman ataupun uh, ke kafarah bagi orang yang membunuh uh, nyawa eh membunuh nyawa dalam Islam yang mana kita kata kaitkan tajuk sebenarnya tajuk-tajuk asal dia berkaitan dengan uh, kata asal dia berkaitan dengan tajuk uh, jihad uh, tajuk jihad eh so bila bila dalam perbincangan kita itu uh, kita bahaskan yang kita sebut berkenaan dengan tajuk kita klasifikasikan bunuh ada bunuh dengan sengaja bunuh dengan tak sengaja bunuh tanpa niat eh niat bunuh tersalah istilah istilah yang digunakan apa membunuh dengan salah tu uh, konsep dia macam yang disebut tu kan bunuh uh, yang tak sengaja ni uh, dia memang kita serang orang dengan senjata tapi uh, tak patut mati mati ataupun kita silap ingatkan darah dia halal macam kisah kita baca ni rupanya dia haram okey So jadi uh, sampai ke, pada hari tu yang kita masuk itu amang qatala mukminan khata'an, mana siapa yang bunuh seorang muslim secara tersalah. fatah qabati mukminatin wa diyatun muslimati ila ahliha, maka pembebasan dia kena denda pembebasan uh, hamba uh, beriman dan juga uh, diat yang dibayar Yang diserahkan kepada keluarganya, keluarga si mati. Okey, keluarga si mati eh. So kita kita dah bincang itu, Ini dua benda yang, yang wajib tu maksud dia uh, pasal walaupun dia tak wajib nak dibunuh eh. Jadi kalau tak tiga benda tiga benda, mana kalau uh, uh, dituntut darah, diet itu uh, sekian, jadi sekarang ni kat sini kena kisah ni uh, orang ni tak dapat dibunuh sebab dia tersilap bunuh, tapi dua perkara yang dia kena buat adalah bebas hamba sebagai kafarah dan juga serahkan uh, apa, uh, diet atau pembayaran pampasan kepada keluarga tersebut uh, keluarga orang yang dibunuh tersebut eh. Baik. <coughs> so dia kat situ lah uh, sekejap kita bincang tu masalah apa masalah hamba tu kalau kita tak kira tua atau muda besar atau kecil sebab kita uh, mukmin eh kalau kata kalau, hamba tu uh, dia tak kira apa tua atau muda dikira sebab kadang-kadang kalau kita kata kalau bud budak kecil tak termasuk pula tajuk kan uh, so kat sini kalau mak opak dia beriman maka dikatakan beriman so, kita sampai situ itu. okey jadi kita insyaallah ni kita sambung uh, nak fahamkan masalah iman eh uh, macam ni dikenali beriman ke tidak hamba tersebut uh, kejap share screen Mau nak ingat lain baik. Okey. Okey. Okay. Hari tu kita berhenti sampai sini. Sampai dekat a uh, Illa eh. Okey. dekat, dekat sini? Sampai sampai nak kabiran. Ha uh, kat sini kita nak bincangkan kisah bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menentukan hamba tu beriman ke tidak. Okey, rawi Imam Ahmadu kata pengaruh kita pengarang kita uh, rahimahullah dan yang meringkaskan juga okey rawi imam ahmadu telah riwayatkan imam ahmad an rajulin min ansar dia seorang lelaki di kalangan ansar annahu jaa bi amatin sauda bahawa dia datang dengan seorang hamba wanita yang hitam jadi dia ada hamba wanita yang hitam faqala maka dia kata ya rasulullah wa ya rasulullah inna alayya raqabatun mu'minah punya wajib ke atas aku uh, untuk pembebasan uh, seorang hamba yang beriman di kisah dia kisah ni ada banyak eh sebab ada kisah yang yang nanti kita baca depan tu sikit Kisah uh, apa Lelaki yang cakap tu Muawiyah bin Hakam As-Sulami Muawiyah bin Hakam As-Sulami yang Dilempang hamba dia Hamba perempuan dia sebab jaga kambing tak betul Dilempang And, dia Kambing hilang, dia marah Jadi Lepas tu dia rasa bersalah Terus jumpa Nabi Muhammad SAW ceritakan tentang kisah tersebut so, jadi ketika tu uh, itu ada sebagian apa tajuk-tajuk dia dia lempang hamba dia Kafarah dia kena, kena bebaskan So Nabi sebenarnya nak bebaskan Nabi tanya soalan ha, Soalan tu dia kurang bunyi macam ni lah Nabi tahu dia beriman ke tidak Apa Nabi Nabi tanya soalan ha, Tapi soalan-soalan ni Bagi sesengah orang Yang berfahaman apa Berfahaman apa Mu'tazilah ke Ataupun Asyairah ke Ataupun yang sibuk dengan ilmu Kalam Mereka tak suka hadis ni Hadis ni menyebabkan uh, Fahaman mereka Allah ada tanpa bertempat Allah di mana-mana tu salah ha, Okay Dia kata apa ha, Jadi sahabat ni kata Ya Rasulullah wa Rasulullah Inna alaihi rakabatul mu'minah Wajib kata aku pembebasan seorang hamba yang beriman Fa'in kun ta hadihi mu'minatun Okay, uh, mu'minatan Kalau kau lihat wanita ni beriman Atikuha atak tuha Aku akan bebaskan dia Atak tuha ya, aku akan bebaskan dia kalau kau lihat wanita ni beriman Aku akan bebaskan dia Maksudnya dia jumpa Nabi Nak pastikan beriman ke tidak hamba ni Kalau dia wajib bebas hamba, hamba Beriman dan dia kena kafarah wallahu alam uh, kafarah tadi sama ada dia sumpah ke dan sumpah betul kalau kita bersumpah nak batalkan sumpah kita antara uh, cara dia ada dengan bebaskan hamba uh, kemudian ataupun mungkin dia buat hubungan seksual uh, dengan isteri dia pada siang hari Ramadan okey uh, itu pun mungkin juga mungkin juga itu sebab kenapa dia kena bebaskan Soal aku lihat cuma tak, dalam kisah ni tak ceritakan kenapa dia nak bebaskan hamba dia cuma dia kata uh, kalau perempuan ni beriman aku bebaskan okey dia faqala laha Rasulullah SAW Lalu bersabda kepada uh, hamba tersebut Rasulullah SAW Atash hadina an la ilaha illallah kan? Adakah kau bersaksi bahawa tiada Tuhan menikmati Allah? Qalat na'am Wanita itu berkata ya Kemudian dia kata Qala bagi dia bersabda lagi Atash hadina anni Rasulullah Adakah kau bersaksi aku ini utusan Allah? Qalat na'am Kemudian dia kata Dia kata ya Qala qala Nabi kata lagi, lati atuqmini nabil ba'thi ba'dal mauti. Dia kata adakah kau beriman beriman dengan kebangkitan sesudah kematian? Qala na'am. Dia kata ya. Qala atiqaha. Nabi kata bebaskan dia. Ah itu fina dia, dia berimanlah. Dia kata wa hadha isnadun sahih. Had, Sanad hadis ni sahih. Wa jahalatus sahabil la tadur dan ke, ke, ketahuan siapa sahabat sebut tidak mengdaratkan. Kita tak tahu siapa sahabat sebut tidak mengdaratkan sebenarnya sebab kita tahu dalam kisah ni, bila Imam Ahmad dia sebutkan, dia kata dari seorang sahabat Nabi, di dengan Ansar. Okey. Mursal. Okey. Okey. Okay, jadi jadi kat sini dia kata okey jadi ialah okay, kisah kisah yang ni pertama ini tajuk wanita tu tanya syahadah kemudian kebangkitan kematian dia kata beriman nabi kata bebaskan dia beriman okey wa fi muwatta Malik Imam Malik dan muwatta Imam Malik pula wa musnad Syafi'i wa Ahmad dan musnad Syafi'i dan Musnad Ahmad Wasahi Muslim dan Muslim Wasahi Muslim Abi Daud Wan Nasai Sunnah Abi Daud dan Nasai ah, eh? -mua Ini Mu'awiyah bin Hakam Ada Mu'awiyah bin Ibn hakam ah, Ini yang sahabat Nabi Jadi kisah dia Kalau kita nak kisah, kenal dia Dia kisah yang Orang bercakap tengah solat tu Kawan bersih Nacum Dia kata Ya Rahamkallah Ha ah, dia lah He's the same guy Oh, mudah dia banyak dia sahabat Nabi dia banyak kisah kan. Jadi kalau kita nak ingat dia ingat kisah yang orang cakap dengan soal tu kita tahu cerita dia. So dia dia ni tadi ni. Ha. Muawiyah bin Hakam As-Sulami. Ha. Tapi ni ha, ini kisah yang dilempang hamba dia. Dia kata annahu lam ja'a bi tilkal sauda. dia bila datang kan hamba wanita perempuan tu yang dia lempang tu kan. Pada kes jaga kambing silap kena makan dia segala. Ha. qala laha Rasulullah SAW. Nabi tanya sesuatu soalan. Aina Allah Allah kat mana Qalat sama. Qala Nabi kata lagi Man ana Qalat berkata Anta Rasulullah Engkau utusan Allah Qala Nabi kata fa innaha mu'minah Bebaskan dia Dia seorang yang beriman Kadang-kadang ada orang Dia confuse kan Dia kan Dia kata Lafaz ni lagi betul Daripada lafaz, lafaz yang tadi Lebih betul daripada lafaz ni Tengok Siamat Syakir Jawab kat bawah dia tahu, apa? Huwa juzuk min hadis tawil fi sahih muslim. Dia satu juzuk eh. Bahagian potongan ni daripada hadis yang panjang dalam sahih muslim. Dia kata kod mada uh, uh, juzun akhar min hu. Uh, dalam, dalam apa? Dua. Satu empat kosong eh. Uh, Mansuban di sahih muslim faqad. Okay. Wa, wa atlaqal hafiz ibnu kathir huna anna hadisat rajul bin ansar fil hadis sabiq. Hiya hadisatul mu'awiyah bin hakam bin suha. Dia kata dan telah melafazkan ibn, eh, apa, ibn kathir dan hafiz ibnu kathir ketika dia bawa hadis ni. Bawa kisah lelaki ansar yang Uh, apa bawa hamba kepada nabi dia kata nak kena bebaskan seorang hamba nak bebas seorang hamba uh, dia bawa seorang hamba kepada nabi nak cek hamba ni beriman ke tidak kalau beriman aku bebaskan uh, itu kisah tu dan kisah ni kisah Muawiyah bin Hakam Sulami ni kisah yang sama faqala lama ja abitul kaljati sauda bila datang pada uh, dengan wanita hitam tersebut so seolah-olah macam ibnu kathir cerita kisah tu kisah yang sama wa fi hadha nazar dalam perkara ni kata Syekh Ahmad Syakir ada sikit apa apa ulasan dia kata Ali anna Muhaka Bani Salim. Dia daripada Bani Salim. Dan Bani Salim Bani Salim eh Sulaim Bani Sulaim As-Sulami eh. Dia Banu Banu Sulaim laisu min Ansar. Dia bukan Ansar. Banu Sulaim bukan Ansar. Ha, jadi memang jelaslah kisah tu kisah lain. kisah yang sama. Fa fi tasahul dan kata-kata dia ketika dia bawa gabungkan hadis ni jadi dua jadi satu ada sikit apa apa macam meringankan dikatakan dan dan dikatakan wa ta'dul ahadithain aqrab ila sawab dan berbilang hadis dua hadis tersebut kisah berlainan adalah lebih betul pada kebenaran sebab kadang-kadang kita jumpa geng-geng yang apa tak suka dengan lafaz hadis yang ain Allah tu Allah di mana tu dia kata tengok hadis yang sebetulnya atas tu ha dia kata soalan sebenar nabi paduanita tu adalah yang yang atas tu iaitu yang nabi kata apa apa engkau bersyahadah Allah ta'ala memiliki Allah Muhammad aku bawa aku rasulullah kau bersaksi bahawa apa kau, kau beriman bahawa kebangkitan lepas mati so dia bawa kisah tu dan dia kata itu yang lafaz betul ya eh, lafaz kedua ni salah ha, ini tak betul kisah tu berlainan kisah pertama tu sebut ansar dan muawiyah bin hakam as-sulami bukannya daripada ansar Kisah beza dan kisah Muhammad bin Hakkad As-Sulami tu menjadi hukum Kepada kalau sesiapa pukul muka hamba dia Kafarah dia adalah bebas Dibebaskan kalau Tuan Haji ada hamba Lempang muka dia Maka hamba tu boleh bebas Automatik Orang gaji Orang gaji bukan hamba lah Lahaw <laughs> wala kuat Ni gila ni ada orang Dia anggap orang gaji tu macam hamba Lepas tu Jadikan macam bini pun ada Kat tengah-tengah negara Arab kan Ya Salah tu Orang gaji bukan hamba Hamba ni hamba tawanan perang Dia tak bebas Bahkan dia punya keputusan Hidup dia macam kita sebut dia tu Dia nak kahwin ke apa benda Kita kena tentukan dia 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 kalau anda kata berlaku peperangan, jadi boleh. Lah, ha, jadi Peperangan jihad fisabilillah jadilah. jadilah. Pasal hamba ni berlaku dengan ada jihad fisabilillah Tak ada jihad, tak ada. Bahkan perang fitnah tak ada, tak boleh eh. Macam perang fitnah ketika perang khawarij ke. Ali tak, Ali perang khawarij tapi dia tak jadikan hamba. Hmm. Perang syiah ke. Ha, tak boleh. Dia tak ada, tak ada perhambaan. Maka dapat sampai dapat sampai perang pun tak jadi ini ni yang test keimanan tadi tu dia ukurannya sebenarnya uh, dari segi istilahnya uh, test that she a muslim majalah kan uh, iman, tak, okey itu satu benda. Bila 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 Nabi kata persaksian, Nabi tak kata engkau lafazkan tak. Nabi kata engkau bersaksi tak. Persaksian adalah benda yang berbeza benda dalam hati, bukan li, lafaz, lafaz lidah. Ah ha, itu beza. Maksudnya kan lepas tu Nabi kata adakah kau beriman dengan kebangkitan dan juga Selepas kematian tu itu itu tajuk tajuk khas tauhid. Tauhid dan juga apa iman Allah Tawheed. dan hari akhirat. Muslim dan zimmi dan mukmin. Saya itu faham. Itu memang ada dan kisah tak ada kisah dalam dalam, dalam surah apa Al-Hujurat. Qalatil Arab amanna berkata orang-orang Arab, orang Arab Badui kami telah beriman. Allah telah jawab kullam tu'minu. Katakan Muhammad kamu belum beriman. Walakin qulu aslamna. Tapi katalah kami telah Islam. Walam maydukhulil imanu fi qulubikum sebab masuk, belum masuk iman dalam hati kalian iman surah al-hujurat nombor ayat nak hmm, baik masalah surah al-hujurat ayat yang ke 14 14 dan pasal bila orang Arab-Arab badwi ni, dia kata, Amanna, Allah Ta'ala suruh betulkan Jangan cakap kami telah beriman Cakap kami telah Islam Sebab iman belum masuk dalam hati kamu Ye, Tapi ala kulihat yang kita, kita, kita perbuat persoalan timbul ni Nabi yang test Tester kita sekarang ni adalah Nabi Nabi yang test orang tu So Nabi tahulah apa benda patut ditanya So jadi soalan pertama yang kes, kes, pertama tu Yang lelaki tu nak kena bebaskan hamba Yang beriman Dia bawa kepada Nabi SAW seorang wanita Hamba milikan dia Nak tanya pada Nabi dia beriman ke tidak benda ni no. Okey Ha, jadi jadi maksud dia dia bawa kepada Nabi. Kisah yang kedua Muawiyah bin Hakam As-Sulami tu dilempang hamba dia. Ha lepas tu bila bila apa? Dia tanya Nabi tentang ila penghapus ataupun apa kita makan kafarah bagi bagi kesalahan dilempang hamba tu. Bebas. Kan hamba tu boleh lempang muka tak leh, kan bebas. Tanpa test iman tadi. Tu iman tu yang Nabi test tu. Tak. Tu Nabi tanya dengan dia, "Aina Allah?" Allah kat mana? Dia kata, "Fis sama." Nabi kata, "Man ana?" Antara Rasulullah. Betul lah, itu iman lah tu. Soalan iman lah. Ini tuan tu kena selalu bawa pada Rasulullah. Tak, lah. Tak bukan, hari tu dia kes dia lempang tu, bukan. jadi dibawa jumpa Rasulullah tu sebab bukan dia rasa bersalah. Kes -kes yang tu, kalau... tak itu jadi kes lain. Tapi kes masalah kalau dia kata diadukan ya, kepada ya. ah, yes. Memang memang hamba yang dilempang muka In kena. Kes diadukan. Tak bukan, kes pertama dia datang jumpa Nabi nak test hamba dia beriman ke tidak yang kes kedua tu dia nak tahu kafarah. Salah dia pukul hamba dia apa kafarah dia? Kan kena bayar duit ke, bayar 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 apa apa benda ke kan? Jadi Nabi tanya terus. Nabi kata suruh bebaskan. Lepas tu bila kes perhambaan bila dan kes, kes, kecil apa kecil, apa kecil yang kan tak dibincangkan, kalau kita ada hamba, hamba kita kita pukul muka dia dan dia boleh dibebaskan. Tapi dengan syarat dia berimanlah. Bawa kes ke mahkamah, mahkamah tanya soalan. Macam Nabi tanya perempuan ni. Beriman tak Kalau dia beriman maka Dibebaskan Dia tak boleh Sebab mulia yang muka tadi ada Masalahnya Yang tak beriman ada Tak dapat bebas Memang hamba tak nak dibebaskan tu Dia, dia ada hamba bebas Automatik Kalau dia kata contoh macam tuan dia Kata macam macam seorang lelaki Dia ambil hamba dia jadi macam isteri dia Lalu kemudian isteri tu mengandung anak dia Kira ha, isteri tersebut dia panggil umu walat Umu walat ibu pada anak bukan isteri So jadi anak tu bin dia Cuma wanita tadi tak boleh dijual lah Dia mati tanpa dibebaskan Wanita tu akan bebas sendiri Automatik Macam Mak Ibrahim Maria Maria Mak Ibrahim ha, Ibrahim bin Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kan? Kalau tu meninggal dia boleh dapat harta oh, uh, Tak Dia tak ha, Pasal dia, dia tak boleh dia, dia pasal Sebab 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 untuk Menjadikan seorang dapat harta Tiga Kan Nikah Okey. Wala nasab nikah perkahwinan okey pembebasan maknanya kalau kita bebaskan orang kita jadi, kita jadi pembebas dia maka kita boleh dapat harta dia dan juga nasab siapa anak siapa siapa bapa siapa siapa mak siapa ni nasab so, tiga, sempat sebab dia perhambaan tak boleh tak boleh hmm. anak tu lah dia boleh anak tu boleh anak tu memang anak dia tapi hamba ibu tu tak tidak jadi okay, kat sini dalam kisah ni Memang Nabi test Orang tak suka hadis ni saya, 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 Tadi orang tak suka dengan hadis ni sebab Hadis ni sebut Apa berkenaan dengan uh, Kedudukan apa Soalan Nabi tu Aynallah sama Dia tajuk Allah di langit ni Macam kita sering sebut Dia mutawatir Bukannya uh, Bukannya idea, just an idea Sebab tu kalau ada orang kata Allah di mana-mana tu Itu sesat Sebab Mutawatir yang Allah Ta'ala di atas ni adalah Tengok contoh macam ketika amalan kita disalin pagi petang. Malaikat yang datang, salin amalan kita tukar-tukar tu -tukar, kan. Subuh dengan asar. Kan dia naik turun. Nah, ha, dia naik turun. Naik turun kan ke belakang rumah kita. Roh naik. naik ke langit. Doa kita diangkat ke atas. Nabi Isra Miraj ke atas. Hatta Fir'aun ketika dia minta uh, dia punya apa? Uh, Pementeri dan Haman. Untuk, untuk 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 apa untuk apa bina bangunan tinggi dia intai Tuhan Musa Kan? Lali at-tali'u ila ilahi Musa. Moga-moga aku boleh intai Tuhan Musa. Ya Allah turun ke muka bumi satu per tiga itu, eh, dia kan ke bumi. Ke langit dunia. Oh, langit. Ke langit. langit dunia. Hmm. Okay. Cuma kita faham kalimah tak tahu cara. Turun-turun lah kita faham. You know the meaning. You don't know how. Basically Allah Ta'ala itu lah tajuk dia Tangan ke mata ke apa Kita faham kalimah tak tahu cara yang tak faham tu, asli. Tapi seken... orang kita suka oh Lari kan Dia kata kalau rupa macam ni makhluk Kalau macam ni makhluk Kalau macam ni makhluk tu sekali tak ada Tak ada lah Kat mana tak ada Tak atas tak bawah Kalau dalam alam betul lah Takkan Allah Ta'ala ni punya alam dia Alam yang cerita ni takkan Allah Ta'ala dalam tu Bila kita atas bawah kiri kanan depan belakang tu Tak ada arah tu ada dalam ni. Tapi pada pada kedudukan tak ada dia bercantung alam ni. Apa pasal dia alam pula? Takkan Allah ta dalam alam? Dia cipta. Takkan dalam alam dengan dia sosis. Dia sosis dengan alam ni. Gila apa? Ha, dia bersatu dengan alam. Salah lah. Itu konsep dia. Lepas tu orang-orang yang apa, apa yang, yang jauh hati Sukakan konsep Allah di mana-mana. Lepas tu geng-geng biasa sesat. Yang sufi. Yang suka percaya tentang Allah ta tak hantar bertempat ni. Sufi. Pasal dia kata kalbu dia adalah arash Allah. Arash ah, Allah kat sini ni. Dalam hati abang dia sekian. Tak gila apa. Itu tajuk dia. Sebab tu kenapa ujung-ujung tu nanti. Belajar, belajar, belajar. Akan sesat. Dia akan sesat. Dia tak ada pergi mana dah. Belajar marifatullah, marifatullah. Kenal Allah. kenapa tu nak apa? Kenal Allah satu benda. Daripada kenal buat apa? Kenal lagi. Ini pengabdian diri tu yang dituntut. Awak suruh kenal. Bukan kenal macam Fizikal. Uh, satu macam kes apa macam apa apa seperti, akhir malam dekat orang turun ke langit dunia tu. Hadis itu kita ahli sunnah kita beriman untuk beramal. Maksudnya kita waktu itu waktu makbul doa. Maka kita bangun waktu itu merayu kepada Allah untuk permintaan dan hajat kita. Hadis suayah. ya, hadis sahih. Tapi yang peliknya geng-geng yang ahli bidaah ni dia nak suruh jumpa tok guru dia. Nak pakai kain kokak, nak pakai kain ini, nak pakai sekian-sekian, nak jumpa capal Nabi sebagainya. Dia tak nak bangun sampai dia akhir malam. Tak pernah sarankan pun. Sanggup besok pagi start kereta. Hmm, bawa kereta pergi ke Kuala Pilah. Pergi jumpa Ustaz. Minta minta air, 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 air jampi. Tahu tak? So, benda ni, benda ni, benda yang, yang, apa, penyakit yang kesian. Umat Islam kita ni, dalam kejahilan yang, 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 yang apa, yang sangat dahsyat. Dia buat benda syirik, tak perasan syirik. Dia tak tahu benda syirik. Kan? Bukan nak kata tak tahu tak. Kalau kita tukar orang, jadi. Kalau kita tukar, sami yang bagi. Eh, syirik. Tangkal, sami bagi syirik. Tuan bagi tak syirik. Cincin, sami cakap ada power. Eh, salah. Tok guru kata kai kokak betul. Tak syirik pula. Azimah. Tak pasal? Air ni lah, air itulah, tu lah. Air buaya pun ada, dia ambil jadi, jadi apa, aura, kuat tangan. Iya. Yeah. Buaya, buaya. Bukan geng-geng ya, ya, ni Abu, ya, buaya. Ah, buaya, buaya betul Kisah ada, ada video Diorang mula tak palung dekat mulut buaya Ke? Lepas tu Itu seorang-seorang celup tangan Dalam tu ambil air liur tu sapu kat tangan Untuk Bukan Ni cakap ni kan marah je kan Nantak marah pun Yang geng-geng dari syifa Yang berlama dari syifa tu kan Diorang celup tangan dalam air liur buaya saya pernah sekali tu sampai kawan saya mengajuk Tak nak kawan dengan saya. Tapi sifat yang tu sifat yang doyan kat banyu. Ha, dia ada, ada ada ni Percara masuk tangan dalam buaya. Untuk ambil air liur sebab buaya. Ada video. Ada. Ha, ada video. Serius ada video. Sampai sekarang ada video ada. ada, Ha? Dari dulu amalan ni. Dari dulu. Bukan baru-baru, dari dulu lagi. Dia sebenarnya dari sifat tu. In the end kawan saya mengaku lah. Dia kata ada dua bahagian. Satu rawatan Islam, satu perbomohan. Perbomohan kata dia lah kawan saya marah dengan kawan saya, saya. sampai sekali dia kata dia seorang je betul orang semua bodoh <laughs> itu abi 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 lah abi lawan gaduh-gaduh dan kelak tapi kat kawan saya ni baguslah dia dia gaduh-gaduh pun dia tak lari yang <laughs> ali ah, tu dia dari segi perbasan ke ada segi ucap Ani cerita kelakar adik tu saya tanya kenapa boya jaya ada, ada, tak sen soalan kenapa buaya? Hmm? tak jawab. Saya kata, "Eh, kenapa buaya?" Dia kata, "Sebab dia bagi alasan. Kata buaya ni pasal air dia buaya ni ada ubat. Saya kata sebab buaya makan bangkai tapi dia tak sakit perut. Okey, kita tengok tu, tengok tu. Ya, Okey. Saya kata kamu tu Biar ambil lalat. Saya kata itu, tu ambil lalat, lu <SILYES> kat badan. Sebab apa? Lalat ingat kat tahi tak pernah kena tahun. <SILYES> Betul. Ya, ha, itu dia kata debat dengan saya masalah sikit. Betul nak kata saya, saya nak menang je. Betul lah debat saya pun nak kalah. <SILYES> Tak, nah, saya ambil tu ha. Okay. Kalau kata uh, ubat. Kan, kerana sekian, kerana ilio buaya makan, ha. tapi tak sekian. Padahal buaya, ikut fakta, buaya punya ilio paling berbisa. Sebab so, dia gigit apa benda, kita kan, eh, binatang tu akan mati nanti. Dia macam komodo, komodo dragon. Dia berbisa, dia gigit tu, nanti binatang tu akan sakit dan mati. Tu tak, sakit, tak, dia ambil ilio. Itu cerita kakak. Dia nanti dia basuh, mandi pandi juga. Bukan, ambil ilio tu jilat minum kan selagi tak ada luka tak ada apa tak ada masalah okey ang aku nilah dia dia ni okey saya kata kenapa buaya uh, pertama kalau dia kata dia kata berubat saya, saya datang fakta saya Kalau dia kata benda sekian-sekian kerana apa kerana kerana penawar sebenarnya then saya kata kenapa kenapa buaya uh, kenapa tak ambil lalat kan lalat lagi bagus kan apa okay. lalat tak sakit perut <laughs> okey okey kalau dia dia kata dia kata uh, dia kata pasal uh, keberkatan saya kata mak kita lagi berkat. Kalau untuk ki, untuk saya, mak saya lah uh, keramat saya. Baik kita pergi rumah mak ludah mak. Kau tu kau tu kau kita pun mu badan ni. Boleh lah. Mak saya lah. kalau tu haji, mak tu haji. Siapa siapa keramat untuk kita? Nombor satu yang mak boleh mak pun untuk kita mak kita. Dan kenapa apa tak ambil ilmu mak? Oh, dia, marah lagi kan. Dia main. <laughs> saya kata anak saya semua ambil dia. Iyalah. Mak punya akan kacang Ya betul. Ah ha, betul. Okay. Nak fahamkan sekarang Cerita dia Kalau Ailio tu kata berkat Dan saya kata ambil Ailio mak Jangan ambil dia buaya Kalau dia kata benda tu ada bahan sekian. Soalan saya tambahan Kenapa benda tu lekat Lepas basuh tak hilang-hilang Power tu Lepas basuh tak hilang-hilang Saya kata kenapa Kenapa buaya soalan pertama tadi kan Kenapa lepas sapu tak hilang-hilang Jadi -hilang. ubat simpan hidup Selagi hidup Sebab kita tahu kalau bau celup tadi celup pula. Fahamlah. Second celup mandi pergi sekian. Mestilah hilang power dia. Macam mana jadi aura dekat pula. Ngamuk ada orang kan saya. Dan grup. gaduh. Dia tekak ke. Dan grup kawan-kawan kan. Eh. -kawan, balik Yaman. Memang ada ada kawan-kawan yang ikut uh, ikut perubatan macam tu. Last kali ujung tu dengan aku. Dia kata bukan semua dekat Darul Syifa tu. A, daripada Islam. Ada perbomohan. Naik cerit. Ustaz Asis Sobri cerita. Waktu dia kecil tu, dia orang panas, mak dia bawa pergi jumpa ni Tok Batin. Tok Batin celup tangan dan mulut dia rupanya Tok Batin. Ni pasal di sisi orang asli, buaya tu adalah, adalah dewa. Ha, sebab tu lah Ailio dia. Dia orang dalam perubatan orang geng-geng macam Thailand ni eh, yang ada buaya kawasan. Tok Batin, Tok Kampung tu biasanya ada pernah celup tangan dan buaya dan ambil. So lepas tu berunduk kampung nak apa dia celup tangan kat mana-mana je. Dia -mana mahu ha gitu kau. Kau apa? Dia akan celup tangan dia. Pasal tangan pernah masuk bulut buaya. Hmm, payah juga lah kan. Jadi, eh, saya so secara konsep dia balik tadi kan. Bila kita kata macam kes ni kan. Sanggup jumpa bomo, jumpa sekian, jumpa sekian. Bangun malam tidak? Hadis yang dibincang tadi tu macam tu je berlalu macam tak ada apa benda je. Yang Nabi kata, Allah Ta'ala berkata, tak ada sesiapa nak minta aku berikan. Nampak tak? Itu pasal dia kata geng sufi gila. Dia ajar apa? Dia ajar dekat Tuhan ke dia ajar lari Tuhan? Sebab kaedah Nabi ajar dah ada. Kenapa dia suruh jumpa ustaz, jumpa sekian, cari wali, cari ni? Pergi kubur, kubur orang dia. So, so pergi kubur wali, doa. Makam Habib Noh. Makam ini, makam itu sebagainya. Kenapa? Nampak tak pelik? So, saya kata, saya kata paling sesat. Dia bawa lari. Pasal, dia tak nak hadis ni. Kalau hadis ni datang, dia mula timbul tajuk hadis yang tentang turun seperti akhir malam. Kita kena iman. Kita kena amal. Sebab, sebab ini saya kata mutawatir. Tajuk, Allah di atas ni mutawatir. Bukannya benda-benda andaian bukan sebab sekian. Sebab orang gunakan kaedah akal yang disusun oleh Aristotle. Bukannya ulama Islam, Aristotle punya tu diislamkan. Kemudian digunakan sebagai logik untuk fikir mana Tuhan, mana makhluk. Dan berakhir dengan last tu, dia orang sendiri yang buat conclusion bahawa Allah Ta'ala di mana-mana, tak ada bertempat. kalau bertempat, dia makhluk. Kalau dia bergerak, dia makhluk. Kalau dia baru cakap, tadi tak cakap, makhluk. Lepas tu dia nafikan Allah tak berkata-kata, Allah tak bertempat, Allah tak sekian, tak sekian, tak sekian. Allah Ta'ala kata dia bersemangat tentang Arash. Dia lebih tahu lah nak cakap apa benda tentang diri dia. Takkan siapa-siapa boleh berkata tentang Allah Ta'ala lebih, lebih bagus banding Allah Ta'ala terangkan diri dia sendiri. Pelik kan? Tapi yalah, ni realiti yang berlaku pada masyarakat. Kan? Hadis ni, diorang takut. Dia betul bergabung macam ni. Dia kata hadis yang atas tu betul. Yang bawah tak betul. Ha. Sebab so, tu yang Syed Masyakir kata, hadis ni berbeza. Kisah berlainan. Kisah ni orang ansar. Mata para sahabat kan, kehidupan harian mereka berlaku macam-macam. macam-macam Mac kes yang kita bincang dalam ringkasan sahayawan Muslim, uh, Nabi bangun lewat subuh tu. Ikut pada kisah kita baca tu berkali, bukan sekali. Occasion perang ni, occasion sekian, occasion sekian, dia bukan sekali sekali kisah. Ah ha, dia berkali-kali. Dengan sebab itu kita tak perlulah pening kepala. Nak fahamkan ke? macam sekali je tak. Macam ni kisah ni. Kata pengajaran tu berulang. Peristiwa berulang. Ha, kisah lain pula Macam sahabat ni bawa kisah sekian Pasal tajuk membahaskan hamba Sebagai uh, Sebagai apa Sebagai apa Sebagai uh, kafarah Ada banyak benda Macam orang tu zihar bini Pun kafarah dia antara yang pertama adalah bebas hamba Setubuh pada siang hari Ramadhan Pun bebas hamba uh, Sumpah Sumpah Nak batalkan sumpah Dalam uh, Melayu punya sumpah boleh batal dah Dalam Islam boleh Kau kata sumpah Demi Allah aku takkan rumah datang rumah kau Boleh batalkan tak ada kata datang kena makan dia sumpah. Oh. Tak ada. Sumpah dia boleh dibatalkan. Boleh kita batalkan. kita haram atau kita benda tak patut uh, diharamkan. Atau kita sekat di kita satu benda tak patut sekat. Allah kau yang pijak kaki rumah kau. Tu ludah pula. Boleh batalkan. Melayu kita kan yang tu. Sebab sumpah ni kuat. Ni kalau ni kau lagar sumpah nanti ha, cacat lah apa. Setengah tak? Lah. Tak boleh Apa bebaskan Hamba dah tak ada Ibarat lain Tak Masih ada Dia masih ada Dia, Kita akan jumpa lagi Cuma Ada Sebab sebenarnya ada Kalau siapa boleh bayar Gua Tanamo punya Tawanan tu bebas Tu bebas hamba lah Gua Tanamo tu kan berlaku kes perang Amerika masuk ke, ke, ke Afghanistan sebagainya Masuk, ke, apa kan? Masuk serang umat, negara umat Islam Irak dan sebagainya. So berlaku peperangan tadi. So tawanan tu tawanan perang. Itu tawanan perang itulah hamba. Tawanan perang tu hamba lah. Eh bukan itulah dia itulah, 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 dia sebenarnya. So, tu, kalau anda kata ada usaha boleh nak bebaskan kena bayar. Dia bayarlah. Cari dia berapa harga? Tanya eh, apa nak nak bebas orang tu berapa? Ada Itu kita nanti, lagi lah yang kita nanti. nak bincangkan antaranya Sebab kita kata nak, nak sebut bahawa dah batal perhambaan tak So, sebab jihad ni berkekalan sampai kiamat Umat Islam ni sentiasa akan Ada jihad dia ditegak Dengan syarat-syarat dia sampai kiamat Tak ada zaman dah modern ni Kita macam apa Macam ada orang Dia kata apa Menjenayahkan perang Dia cakap pada umat Islam Dia tak cakap pada umat kafir Nyumpung Islam dia kata Perang ni adalah jenayah Perang ni adalah sekian-sekian Perang ni Dia cakap dengan umat Islam Nyumpung kafir tak, tak cakap sepatah pun Dia diam je Yes hmm, yes What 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 Kan Wot, wot, wot kan? Yeah. Bunyi landa sikit Dia kata orang Islam tu Itu tajuk dia Dia nak kutuk orang Islam Kata teroris Kata orang Islam sekian Ketika Islam Pertahankan diri Dia kata jangan perang Tapi dia tak pernah cakap Pada orang kafir Jahat Yang menyerang, Yang menyerang tak cakap Dia tak kata teroris pun Amerika teroris Tak cakap Kan Perancis sampai sekarang ada di, di Mujim Perancis tu, di bahagian bawah tanah dia, ketengkorak orang-orang Islam, Itali, ke, dia berada bawah tu kan, daripada Algeria, daripada apa, daripada Maghribi, Morocco, Mesir, dibawa balik sebagai tanda. Tahu tak? Sampai sekarang tak pernah tanam lagi. musim Perancis. Sampai sekarang. Tak teroris ke? Gila lah orang ni. Nampak Mas Ali datang dia pakai kot ni, sujud kat kaki. Bongok. Eh, Nampak-nampak kot. Allahu Akbar saya tengok trafik video sama mamak ali. Ha. Ha, dia Ada di wancara tu. Lah. Dia kata macam korohano lah. ha, Di Afrika tu ada tazen. Tapi tazen dia tu mak saleh. <laughs> ya tazen mak saleh. So, ni mak salehlah. Afrika tak ada eh? Baik So konsep dia kena faham tau. Jadi benda bahaya. Kadang-kadang so, kita lupa bau jihad ni sampai kiamat berjalan. Cuma dengan syarat lah diarah oleh kerajaan Bukan kita pergi sendiri kan? Dia buatkan dia dibuat secara gerila Dia masuk kerajaan yang, yang yang arahkan Unless satu keadaan je Musuh masuk ceroboh negara Islam Dah, dah establish kita tak boleh buat Macam establish macam di, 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 di Israel Kita kena perang pergi Kerajaan kena, kena hantar tentera YC kena hantar tentera Baru betul Kalau seorang-seorang datang pergi letup sini letup sana tak ada Tak boleh Itu salah tak betul itu bini tu balas dendam dan Islam apa perang balas dendam tak wujud perang secara balas dendam tak wujud yang kita ada apa yang nak abdi arahkan itu mata mana tunjuk bila nabi izinkan cara gerila uh, sahabat nabi yang membunuh orang kafir balik daripada syam dulu uh, dia bukan arahan Nabi tu dia apa kadang nama saya lupa lah. tapi dia duduk sana memang kerja dia ha bunuh orang kafir tindakan sendiri yang tapi tak arah tak, tak, tak bukan bukan di, di bukan diiyakan pun dia sebagai yang besar yang kisah yang berlaku macam Abu Jundal bin Suhaid kan Abu Jundal bin Suhail oh, lupa okey saya cerita kan eh? okay. ni mesti bagi okay. tahu cerita dia <laughs> cerita dia orang-orang Mekah yang kena tahan dia asal Madinah dia dapat Islam dia balik ke Mekah Kena tangkap dengan keluarga masing-masing ya. Lari Kemudian orang Buat kerja tu ya. nah, Tapi itu bukan bentuk dia Sebab tu kita kata yang ikut Yang dapat pahala jihad dengan Nabi Bukan dengan orang macam tu Mana ada Nabi arahkan pun Mana ada Nabi, suka pun? pun Nabi ajar pada Madinah dia tak nak. Tak ada Mereka itu dah ngarut Pergi pindah Madinah wajib ya. Mana ada Mana ada bentuk tadi Tak nak balik ke Madinah Pergi buat gerila eh, Mana boleh nak Mana ada orang Mana ada pertolongan Islam Macam tu dia serang orang tanpa sebab Maka ketika waktu dia buat benda tu, Di antara umat Islam dengan orang kafir ada perjanjian tau. 10 years. 10 years. Start daripada tahun ke-6 ke ke hijrah tu, 10 years punya perdamaian. Tang mana dia punya perbuatan yang betul? Baca kitab yang salah otor ni. Oh, salah otor. Siapa tu dia tu? Tak Jangan jaga sikit. Abu, ya, jaka, jaga. Abun, Abu, Abu, Amin. Abu, Abu, Abu Jindal bin Suhail. Dia ada berapa orang. Dia ditahan di Mekah. Kan kisah ketika Nabi buat perjanjian Hudaybiyah tu Bapak dia tangkap dia Kan bapak dia kata ni masuk dalam perjanjian ni ha, Dia ni lah yang lepas tu lari Keluar pergi buat permukaan Tapi benda salah lah Dan from, from the first start Dia gatal balik rumah dia Yang bapak dia, dia tangkap dia bat, gatal balik dia bapak dia lepas tu Seorang yang sangat tegas kan Gunakan kisah tersebut Tapi bila dia, dia, dia jadi gubernur Di Mekah uh, Suhail bin Amr Dia dia yang, yang istiharkan Bila Nabi wafat di Madinah, di Madinah dia jadi kabnur di Mekah, dia isytiharkan. Kan? Dia, kata tidaklah kematian Nabi kecuali menguatkan lagi Islam. Barang siapa murtad aku pancung kepala dia. He's the same guy. Yang ketika Hudaybi ada main mainkan Nabi, provok Nabi. bahkan dia antara orang Nabi pernah angkat tangan doa. Eh. So, dia dibebaskan ke, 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 Perang Badar. Perang Badar dia dibebaskan. Nabi bebaskan dia. Dia janji takkan lawan Nabi. Tengok-tengok tengok kat Perang Uhud muka di depan. <laughs> Nabi mana doa? Uh, apa? Laknat kat atas dia Allah SWT suruh berhenti uh, Suhaib bin Ahmad Sebab tu kita tahu bahawa Kes mendoakan orang untuk musnah ni Bukan kerja kita Allah Taala nak musnah Allah musnah nak musnahkan nah, Tapi bab jalan jihad Kita pergi keluar Bila kerajaan suruh kita berjihad Kita keluarlah Tapi kalau untuk, untuk untuk Harapkan orang tu musnah Mati golek-longkang tak? tak ya? Islam tak ajar macam tu Ya Allah hentikan Stop Allah SWT stopkan Nabi Tapi antara orang yang pernah doa tu dia He's the same guy Ketika mana Hudaybiyah tu diwakil musyrikin buat janji dengan nabi. Yang dikatakan kalau apa bismillahirrahmanirrahim dia kata apa habis Ar-Rahmanirrahim kami tak kenal. Kami kenal Allah Taala. Allah kami kenal. Ar-Rahmanirrahim tak kenal. Tukar. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ini perjanjian antara Muhammad Rasulullah. Dikatakan kau kalau, kalau kami setuju Engkau Rasulullah, kami lawan kau buat apa? Padam Muhammad bin Abdullah. Kali tak nak padam. Ah ha, dia kisah tu dia dia he the same guy. Lepas perjanjian habis tulis, dia, dia, ambil anak dia, dia dengan keadaan berikat, ini dia kata masuk dalam janji ni. Pada ketika tu orang-orang apa orang orang, orang nak provok supaya supaya, langgar janji. Nabi dia lepas sahabat relax kan. Umar datang kat dia hulu pedang so panjang kepala bapak dia. dia ni lah Abu Jilan bin Suhail ni dia lah lepas tu keluar lari daripada Mekah dengan beberapa orang yang kena tahan buat kerja yang tuan cakap tadi. Tapi benda tu bukan digalak tak bukan bukan Islam punya ajaran. Dia buat kerja sendiri. Nabi tak ada clarify, Nabi tak kan pun. Sebab salah kalau perbuatan dia buat, kita ni ada perjanjian dengan dengan orang musyrikin selama 10 tahun. Mana boleh dihalang perjalanan dan sebagainya. Perbuatan dia salah. Cuma halah hal, aku lihat, ha, kisah dia tadi, gerila punya tak wujud. Kalau kita gerila tadi macam kes macam kita ke Afghanistan dulu, bila bila Rusia masuk. Ha, yes, betul. Ketika tu, hukum dia wajib kita halau musuh daripada masuk. Tahu tak Amerika Syarikat pandai bila masuk macam Iraq, masuk Afghanistan sekali. Apa apa uh, dia tahu dia tak apa? First thing first dia buat dia suruh rakyat mengundi. Suruh pilih pemimpin. Walaupun pemimpin yang dia dia wujudkan tu ada boneka dia sekalipun, dia diusahakan bukan dia memerintah. Dia akan jadikan apa? Diri dia sebagai orang yang dijemput oleh kerajaan yang dilantik oleh rakyat. Tahu tak? menghancurkan. Ya, yeah, betul. Tapi Amerika, lah Amerika memang masuk masuklah. Dah ada lah. Dia ada lah. Sekarang hadil. nak keluar dah. Dia don duit duit, duit habis banyak. Jangkaan besar. Lepas dia keluar daripada Afghanistan, uh, dia akan, uh, apa Amerika akan jatuh. Macam wos. macam mana Rusia jatuh. Semua negara-negara dunia ni kata sampai Afghanistan cuba tak lok uh, gagal dan akan jatuh. Rusia jatuh. Lepas masuk Afghanistan, dia keluar, Tinggal Afghanistan tahun 80-an, 90-an awal Pecah Soviet Soviet Union pecah Tidak lagi ada Soviet Union USSR tu tak ada dah Pecah, lepas keluar Sebab orang nampak dia tak kuat Macam tu juga US sekarang ni Tinggalkan lagi tentera sebab sebab Dia nampak dah benda ni Macam sequence yang biasa Lepas masuk Afghanistan, keluar kalah Nanti jatuh Sekarang ada lagi lagi nak tengah-tengah nak, nak keluar nak nak keluar dah duit habis banyak tak mampullah motif dia nak Afukan ya? tu cerita, cerita asal dia. Pasal Afukan ni sebenarnya dia jalan utama daripada utara ke selatan laluan daripada nak. Rusia nak turun ke bawah, ini laluan dia. Selain daripada masalah pegunungan dikatakan ada bahan radioaktif yang banyak. Allah. Lah. Lah, so itu. Tu asas dia di peratas. Sebab tu apa sebab tu dia orang macam Rusia الجيشnya bawah tu dia nak jaga kawasan tu lah. Laluan mereka ke selatan. Itu itu asas dia. Tapi lah orang kita tak tak faham kan. Ada satu video Putin tu abang adik kan berpus. Di merawat tu berpus dan entertain dia. Best ya. Ha, kat luar dia berperang dia buat. Kan? Ha. sama aje. So, mau Islam kita tak tahu. Okey, ala kuliah okay, okay balik, balik tadi eh. So, ini macam kes kes apa, apa dalam peperangan tadi kalau terbunuh secara silap ah ha, ni kisah dia. Okay. Dia kata, uh, dia kata uh, yang kisah beriman tu, itu yang Nabi sebutkan. Uh, jadi saya kata ulang balik, memang kita kata tajuk berimannya uh, dan kisah ni dites dengan soalan tersebut. Dan soalan Nabi ajar berkenaan Allah di langit tu betul. Itu kan salah. Dan kisah ni memang antara menguatkan kisah berkenaan. Cuma bagi orang-orang yang mengambil pemahaman uh, falsafah, uh, jadikan Islam dan berpegang dengan ajaran tersebut, maka dia kata Allah ada tanpa bertempat. Allah ada di mana-mana ha, Itu semua tu ayat yang salah Kata so, tak diajarkan So dia kata ulang balik Ini adalah bertentangan dengan Fahaman salafus soleh Bahkan apa Quran tunjukkan Hadis tunjukkan semua Tunjuk Allah Ta'ala di atas ha, Cuma kita tahu di atas Macam mana tu saya bayang lah Don't ever try to imagine Apa saja datang dalam kepala kita Lintasan semua salah Tapi lafaz kita faham Lafaz kita faham Nak bayang tak boleh Macam sayap malaikat Kan bukan kali sebut kan Kita sebut sayap faham Sebut malaikat ada sayap Faham? Sebut sayap dua Nampak? 600. Nampak? 600. Uh, empat Dua, tiga Nampak? Enam ratus? Ha, yang Jibril ah, ha, Jibril Dia berkata aku lihat Jibril atas rupanya asal Lahusitumi ajanah Dia enam ratus sayap So the words you ha you understand Six hundred You understand sayap You understand malaikat ada sayap Tapi gambar tak ada? You don't have the picture Picture tak ada? Nampak faham? Faham? Yang sungai sungai syurga, sungai madu. Faham? Macam mana? Ha, kita, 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 ter, nampak, kita nampak. You know the word, you don't know how. Susu. Habis kau susu, habis kau susu kat ujung tu, kena dia Dapat, dapat, Kan? Susu. Sungai susu. Sungai arak, sungai madu. Ha. Jadi, basically, kalau kita faham situ, you know words, sebab Allah Ta'ala Pasal Allah Ta'ala yang ghaib Dia kata Alladzina yu'minu nabi ghaib Orang bertakwa ni Orang beriman dengan ghaib Ghaib ni maksudkan dia Allah First thing first Allah Hari akhirat Syurga neraka Malaikat Ni benda-benda yang kita imani Untuk fahamkan Kita beriman iman tu Itu yang ghaib yang pertama Bukan bukan percaya hantu Orang kita percaya hantu Tapi buat jahat Gila kan Bomoh kan Jadi bomoh raba bini orang Raba anak orang Tak takut Tuhan pun Takwa apa benda ni Kan okay. Awak tak percaya ke dengan hantu Dia sibuk percaya dengan hantu Buat apa Umat Islam kita Dia percaya Allah Ta'ala Para malaikat kita Dia percaya hari akhirat Percaya Qadar Supaya attitude Di terhadap dunia ni Terhadap benda haram dan halal ni Dia terjaga Itu Itu iman Itu maksud iman dengan ghaib Yang betul The first ghaib is Allah Ta'ala You know words You don't know how Macam kata-kata dia sayang You know Faham tak kalimah sayang Faham saya marah. Faham? Faham? Macam mana dari Allah Ta'ala benda tu, kita tak faham. Kita tahu macam nak bayangkan kalau orang marah, nampak rumah telinga merah, urat tengkuk, tegang. Nampaklah hidung kepal kempis, kan? Kita nampak manusia. Pada Allah Ta'ala kita tak tahu. Tapi kita tahu kesan dia. Efek dia kita tahu. Kan cara dia tak tahu. Sayang kita faham. Kan? Kita faham lima sayang. Itu sebenarnya, itu simple ni sebenarnya kita nak faham tentang zat Allah Ta'ala. Atas cerita tentang dirinya kan tentang masalah bersuai dia arash ke masalah mata ke tangan ke sebagainya semua tu sangat mudah difahami bila kita faham pada Allah Taala kita faham kalimah tak tahu cara faham kalimah tak tahu cara tu je, stop situ dan dan selesai masalah tapi geng-geng yang, yang saya kata yang sesat ni tak nak kisah tu sebab dia orang ada idea lain dia nak cari juga sebab dia nak agenda dia last kali Allah dalam saya dan awak ha Kat Allah dalam baju aku. Eh, ayat tu keluar ujung kat mana? Tak jumpa dengan Nyi Wahabi. Jumpa dengan Nyi Sufi lah. Ha. Nah, belajar Sufi jenis tu. Yang gila isim. Ada pernah dengar? Gila isim. Belajar zikir-zikir tapi jadi gila. Apa hal? Sahabat Nabi zikir tak ada gila pun. Ada sahabat gila kena zikir? Tak ada pun. Memang sesat. Om oh, Fom sesat. ye lagi sesat. Nanti aku ni. Syangkabani tu. Hisham Kabani. Dia ada video yang dia. Ha? Kodiani lagi pula. Kodiani. Nasha Bandi, Kodiani, Ahmadiyah. Semua ada kumpulan. Semua sekali tu sesat. Nasha Bandi. Nasha Bandi? Abang pernah tengok dia video. Yang orang kumpul ramai yang joget-joget lah. Lain. Antaranya dia cakap Al Jazeera pernah ada apa? al jazeera ada rancangan Tajuk dia Siri, Siri, Siriun Lilogoyah Uh, extreme uh, extremely secret. Okey, cerita dia dia orang try untuk temu Nazim uh, Nazim Hakani. Uh, uh, Naz, uh, Nazim, Hakani eh. Uh, bukan Hisham, Hisham tu menantu dia. Okey, Nazim yang dah mati dah. Okey, Nazim ni uh, dia orang jumpa nak jumpa nak temu Nazim kata tunggu jap, dia telefon Rasulullah. <laughs> Lepas tu dia orang kata setuju, okey setuju, tapi kena bayar dulu. Bayar siap-siap, ada bayaran boleh buat temu ramah. Yep. Ha garuk jang, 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 gaw, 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 ni garuk je Geng geng garuk ni Geng geng sesat ha, ah, Apa benda cerita dia Yang Ustaz tutup minta daripada kubur tu tu lain Itu ni. kumpulan dia itu, itu kumpulan Itulah itulah Hisham itu yang saya kambangi, itulah Syabani itulah Hisham Kabani itulah menantu Hishim kepada Nazim. Nazim dah meninggal. itu menantu dia itulah pengganti dia. Oh, satu yang satu yang ada yang satu lagi menari atas pentas dengan uh, tu dengan perempuan tu itu anak dia. Hmm. naik kat sini ada capal. Ni sisat dia, tak ada benda ngarut. Ha Cyprus dekat tempat atau dekat apa dekat tempat atas kepala dia dia gelar Sultan Aulia, Sultan para wali. Sultan wali apa benda ni? Siapa bagi Dia Dialah diiktiraf sendiri, anak murid pun bodoh ikut sekali. Dia sebenarnya orang pergi Malaysia Cyprus apa? Dulu kita punya Nasyabandi kena lintas Indonesia. Ha. Sekarang ni dapat direct daripada daripada sana terus. Dia tinggal dekat Indonesia punya lain. Dulu kata tak dulu kena nak ijazah geng-geng Asyabadi ni pergi Indonesia. Bapa. Indonesia daripada Indonesia baru sampai ke sana. Bapa. Ha. Saya bapa saya lupa pergi kot. Saya pun. Bapa saya. Ha. Kejap lah tak pergi Solo lah benda pergi dekat apa Kuala Kurau nah, lah. Ada ha, kan duduk kan masuk kan dalam kan kelambu kan lah tunggu. Oh, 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 Ha. Ngarutlah mana dia belajar hu oh, hu oh, hu. Oh. Eh, ho ho oh, oh, ho oh. <laughs> ho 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 li kan. Ya Mana ada nama Allah. Ya nama Allah, yeah, Allah Taala. Dia nak tahu nak nak tengok sesat tak sesat. Dia yeah, fik fik apa fik ada uh, dong ada zikir sebut, fik asma husna sebut. Tidak ada datang dari nabi sebutan Taala nama Allah je. Sekal right? Tak Allah je. Dia mesti datang dengan complete sentence. Aida Allah Maha Besar, Maha Suci Allah, Sri Pujimin Allah, Tuhan Hamikan Allah. Semua bentuk itu. Dia. Yeah, yeah. Dia it can be anything. Can be you. Can be you. Can be he. It boleh bagi siapa? But tak but ada. Pasal tadi kiss, Ini balik pada asal hadis tadi mm. orang tak suka. Kalau tidak tu tak bercantum dengan orang. Orang nak kata tak bercantum. Allah bercantum dengan makhluk. Ini kisah benar yang, yang, kita terpelik. Kesian. Ya. Yeah. Hmm. Memanglah. Sebab jakim tak boleh tindakan sebab dia, dia dah. Dia sebenarnya dia dapat pula. Dia dapat, dapat. Dia dapat benda tu? yang charge for Malaysia punya. Okay, kalau tidak dia, ya <laughs> eh. Tengok. Dia, tengok. Dia ni asal ni sakit. Lepas tu pergi UK. Lepas tu kemudian ke, Jumpa dengan syekh tu. Kononnya syekh tu dah sembuhkan dia, kononnya. Baiklah. Tak baik pun sebenarnya. Ha, nah. dia tu dia, dia mati tak? Lah. Ada orang dia nanti nanti jumpa luar kelas. Nanti yang tanya. Kan. <laughs> Okay. <laughs> eh. Uh. Eh, saya tahu tak dia tapi itulah ajaran dia. Yang saya tunjukkan dia apa dia, dia, panggil kena ini apa minta nak apa, panggil, apa dipanggil apa dia panggil apa um, muraqabah tu. Murakabah. Yang dia buat dia buat macam apa macam apa berjumpa dengan guru, masuk dalam guru. Itu tu ajaran tu, lah. Yang dia. Kan bayangkan guru datang sebut madat-madat ya syekh. Ya nama madat-madat tu kan. Jangan yang mada-mada tu sebenarnya nak minta, minta tolong dengan syekh dia, dia mati. Nak tolong bayang guru tu hadir. Oh, kena nak dia memang iya. kalau campur, campur dapat luar sikit rasa dadah sama. Iya, pasal nak high ni. Dia nak buat benda tu kena high Dulu macam dekat dekat US lah dia satu. Ada apa tak nama dia. Satu ajaran sesat dia pergi ke, dia pergi ke, ke Arizona tu. Dia buat satu perkampungan besar. Tapi tahun 86 tutup. Tempat tu. Hippie. Bukan hippie. Hind India, India, Hindu. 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 Dia buat ajaran pun apa entah. Arizona. Ha? Arizona. Ha? Dia pergi tu, dia buat dia buat dia beli tanah sana, dia buat Kampungan besar. Ha, dia duit duit, duit banyak kan? Dia buat-buat benda macam tu. Jadi jadi kecoh jugaklah sampai FBI mencampur lah sekali. Ha. Pasal dia start-start mula biasa Lepas tu dia jadi apa Ekstrim pakai senjata Lepas tu dia letupan bom Lepas tu ha. dia, dia extend makin dahsyat makin dahsyat dan sekali apa kerajaan USA ni apa apa ambil tindakan walaupun asalnya ikut constitution dia orang tak boleh cuit tapi bila dia geng kampung ni take over bandar dia siap masuk dalam pilihan apa pemilihan datuk bandar dia masuk dalam pemilihan dia start masuk dalam politik Ah ha, dia dan kerajaan USA sekat tu dia punya orang, tu mati dah dia punya buat to -tok tu to tokey ada momen lagi di key West. key West, USA uh, ni pula ekstrim bogil bugi Yang tu pun sama Sex bebas In the end Best semua orang kat situ lah Dia kumpulan macam ni Memang dia ada apa, Sajikan kepada pengikut dia Benda pelik macam ni Pengikut dia happy lah Duduk hmm. macam tu pun Banyak orang tak tahu benda ni Bukan ada benda pun sebenarnya Tak ada baik-baik pun Macam tu perangai tak senonoh Baik Dia tahu Kau luhan lepas tu Wadiyatun musallamatun ila ahliha Dan diat yang diserah kepada keluarganya dia tahu wajib fi ma bainal qatil wa ahli al qatil dia adalah wajib pada apa di antara si pembunuh dengan keluarga orang yang dibunuh. Iwadhan lahum amma fatahum min qaribihim. Sebagai ganti untuk mereka terhad daripada apa yang telah terlepas atau hilang dari mereka daripada kaum kerabat mereka. Wa hadid diyatu dan dan diyat ni inama tajibu akhmasan. Dia diwajibkan seperlima seperlima seperlima. Maksudnya seperlima seperlima ni dia ada seperlima unta umur sekian, seperlima umur unta umur sekian. Kalau yang yang apa yang kalau diet orang bunuh sengaja lagi dahsyat. Dia kena ada unta bunting berapa? Untuk umur sekian, -sekian berapa? Saja disusahkan supaya uh, diet tu dapat berat. Nilai sama. Jumlah sama. 100 ekor untuk lelaki 50 untuk perempuan. Nah, unta. Ni kalau kita ikut macam tu kalau kat Malaysia ni kan. Contoh macam kalau kita kenakan kepada apa orang yang langgar, orang mati sebagainya. Ha, pasal dia bawa ulat, dia bawa secara neglect kan. sepatutnya, dan nilai dekat setengah juta. Kalau kita kata sekol unta 4,000, kali 100, kali lelaki. Tapi kalau Malaysia, bila saya ada bajas mahkamah biasa, Uh, okay, kan silap kita sini Kita ada saman Kita ada saman ganti rugi Baru ni ada seorang lawyer tu sebut Dia bagi tahu sebenarnya Yang kat Malaysia diorang tak apply adalah Masalah saman Oleh keluarga yang terkena Uh, panggil apa uh, uh, apa ke, ganti apa pampat apa ke, apa kehilangan tu dia orang patut dapat pampasan bahkan bila mahkamah dah putuskan orang tu salah lagi mudah dia tuntut keluarga Ketang tu tak dah. jadi tak perlu tajuk dah memang kita terus tuntutan kepada pampasan nyawa yang mati kalau mahkamah tak, kalau tak salah eh, itu tajuk lainlah kalau tak salah tak boleh lah dia kena salah dulu kalau kita tuntut saman pada orang, mesti orang tu dituntutkan bersalah dulu. Sekarang ni kalau mahkamah dia kata untuk bersalah di atas kes langgar langgar mati tu, memang kita dah buat masuk terus samannya. Sebab kita tu saya tahu undang-undang, saya pernah sebut dulu, undang-undang yang paling bodoh di dunia adalah undang-undang sivil. Sebab sebab orang kena ejek ke kenapa dalam apa uh, macam tu macam kes dulu apa apa Datuk Seri Ibrahim sebut nama tu. Dah. Kan dia saman apa-apa gomo

Si dia banyak tu. Padahal kawan ni cuma tercala mungkin imej dia. Perut tak sakit. Hmm, sakit kan makannya, eh, sihat je. Kereta tak hilang, ada je kereta dia. Rumah pun tak tergadai. Tapi dapat RM951,000. RM260,000. Dia pun sen. Serius banyak tu. Kalau orang tercala maruah, kononnya lah. Hmm. Dapat macam tu. Orang hilang nyawa takkan tak dapat apa. So stupid lah Saya kata-kata Paling bodoh Dunia dunia, paling bodoh Ada undang-undang Di mana orang ejek orang Ejek orang Malukan orang Kena saman Orang cederakan Orang tak kena saman Di Islam ni Kata macam patahkan jari orang Satu sepul, Ni Sepuluh ekor unta Kali 40 lah 40 ribu ni Satu ni Nilai dia 40 ribu satu 80 ribu Ya apa, 40 ribu 120 ribu ni Tiga jari hilang fungsi RM120,000 Kalau patah kaki Dia semua ada harga Mana ada dan Islam tak dibenarkan Kalau kita fikir belajar Kalau kita belajar lah Ajar dia kecil Bukan undang-undang peraturan Apa kita cedera orang dapat kena, kena bayar apa Orang fikir 10 kali nak, nak buat kerja Nak tumbuk orang patah hidung ke Ha ini main, main in. Tapi dalam konten kita ajar Yang kita ajar saman Kalau saman pukul orang pun 300 30, setengah 30. Nak tumbuk orang jatuh kan Orang tu buat aduan Siapa boleh saman tu Haji? 300 setengah Habis Walau orang tu mungkin Cedera trauma Kalau ikut dalam undang-undang sivil Tambah trauma Terkejut Dapat Terkesian Rasa hilang Confident Masuk semua sekali Ratu-ratu ribu dapat lah Sebenarnya ha, Tapi kes ni tak, di, tak diajar kan Jadi sepanjang, sepanjang ber bertahun dah berlaku Orang tercedera dan sebagainya kan Dengan dengan perbuatan manusia ni Tak dapat apa Kalau suami buat pada pun boleh. Boleh, boleh. Tak. boleh. Tak kisah benda tu. Itu bukan tajuk. Kau buat apa? drama Kau buat apa? Drama. Faham? Ha drama. Dia ada, saya tahu ya saya faham. Dia oh, tak, dia suami, first thing first kalau suami isteri dia tak cerai. Dia dia rahmat, tak cerai kalau suami dia cederakan dia. Makan ikut kepada taklik yang sebut tapi tu tu tak ada taklik tu. Tanya tak ada taklik. Tak ada, tak ada, tak ada. Zaman tuan tak, tak ada. Zaman muda-muda sekarang ada. Kena baca, zaman dulu ah, ha, yang baca tu kata saya, cederakan si saya sebagainya kan. Itu zaman sekarang ada. Dalam 20-30 tahun lepas. Ha, taklik tu. Jadi kalau taklik tu dibuat, memang memang automatik bini tu pergi ke mahkamah, bawa kes, kata sen scan, boleh dia, bayar RM1 lepas. RM1 je. Dulu RM1 je. Sekarang-sekarang RM1 juga. RM1. Selangor RM1. Tuan cik ni gimana? <tuk <tuk tak pernah pergi. <tuk tuk> Kau lah nikah baru nak tahu. Oh, ha, dia mau. <laughs> eh, yang main cakap ni. Cakap-cakap tu. Jangan mahal ni. <laughs> Baik. So, so <laughs> nak fahamkan sekarang, kes dia, kalau kalau suami isteri tu, dia ada kes yang lebih dekat. Tajuk dia adalah masalah cerai dulu. Ha, kalau ada pampasan yang tu, kesakitan, kecacatan, dia ya, ada lain pula lah. Itu pun kalau kalau luar, suami tu kaya, kalau tak kaya, nak minta apa-apa. Apa dia ada? Haa. <laughs> apa pun tak ada Saya betul-betul tak ada Apa pun tak ada, <laughs> <tak> ada <laughs> Okey baik Jadi fahamkan dulu So macam Taji katakan kata, Macam kes apa Kes kecederaan tu Memang kalau ikut undang-undang Islam Atau undang-undang sivil -undang Kan Islam Memang ada Sebab tu yang macam mana Kes saman malu tu Lepas RM951,000 Hanya kerana orang Dedahkan something ke benda Dekat, dekat internet Dia kena saman RM951,000 Kerana macam apa Merosakkan image Dan sebagainya kan Terbukti jadi kan Terbukti memang betul Benda tu member, menyebabkan kesan Saman Sekarang ni betul dah orang tu mati Memang dia buat Kenapa tak sama dia saman dia Dia berhak saman sebenarnya Kawan saya lah dia cerita Tapi dia pun nak buat Dia dilantik oleh mahkamah Untuk defend budak ni Budak ni Cuci-cuci senapang Meletupkan kena kawan dia So parent kawan dia Tuduh dia bunuh Mereka So, tak ada siapa nak defend so, kawan saya ni lawyer defend dia defend, menang memang menang defend so uh, dari segi kafarah tu itu itu, itu okay, itu saja lain pula sekarang ni kalau dia menang sekalipun okay, Islam kan kita boleh cuma boleh tidak tuntut darah dengan gantung sampai mati tak jadi tapi tetap mencederakan sebagainya jalan mana boleh kata tak lepas bunuh tetap bunuh masa sekarang ni sengaja ke tidak kalau kes yang hari tu kalau dia boleh sabitkan kesalahan dan dia boleh dihukum gantung sampai mati. So kita boleh turunkan kepada pada hukum eh bunuh atau tak bunuh. Bunuh atau tak bunuh. Dalam kesan tadi kalau dengan civil sekalipun, bunuh tu dipanggil apa? First degree murder dengan apa? A man sloter. Apa benda tah? Ha. Ada man sloter dengan so, first degree murder kan? Apa. apa jadi kita kata dia dia ada beza Masalah hukuman. Sabit atau tak sabit. Cuma nak sabitkan hukuman apa? Nak, orang ada ada soalan ni rasa. Dia ya, tengok kita bibibil kan, kau tak datang kelas nak buat apa? <laughs> Sekejap Macam mana dia cek Okay Alah cek tak nampak ah. Ustaz jangan sesat uh, kat, Nama Bukan Adidam Bukan Adidam Apa benda entah Ya Ma Anan Shila Ya Ma Anan Shila Okay Ajaran ane ah, ajar ajaran dia Okay Kan okay, kan okay. Kan Uh, dia ikut ajaran Sekejap Mak Anansila Terkenal ni Dia duduk sekarang ni dekat ni Dia duduk dekat apa? Uh, dia duduk dekat dekat Switzerland India University Switzerland. Switzerland okay. Dia punya kumpulan Bhagwan Sri Rajnish 8185 hmm. Sri Rajinishi ya, Rajinishi. India dia, India tapi dia pergi kat dia, duduk kat ni dekat US. Orang bukan, bukan bukan bukan, Arizona, Oregon. Oh, Wasco no, no. County Oregon. Dia, dia, orang buat satu kampung besar, beli farm besar, buat kampung, buat rumah beli. Tapi last sekali bila nampak orang tempatan macam tak setuju dia ni kan. Dia orang pergi take over pekan tu. Lepas tak over pekan dia nak take over negeri. Ha, oh, dahsyat tak dahsyat dia punya ni. Ha. Yang tu dekat-dekat ni, Oregon. Ada saya tengok dia punya rencana baru ni ya, Memang tengok cerita tu dahsyat dah Don't buat tapi dapatlah macam tu dia kata dia punya dia punya apa tajuk uh, keseronokan duniawi tu yang dia dia bagi pada apa, ahli dia dadah uh, kemudian apa seks ha uh, tu betul yang dia, dia, tawarkan ini pengikut ni ikutlah okey asal murid dia kata okey wahid wahid dia tu inama tajibu akhmasan dan dia tu hanya wajib seperlima seperlima kamar rawah uh, uh, imam Ahmad macam dia kata imam Ahmad wa sunan, ahli sunan dan ahli sunan Okay. An Ibn Mas'ud Ibn Mas'ud Radul Mas Anhu. Dia kata, Qala, dia kata, Qadar Rasulullah SAW fi diatil khotak. Telah menentukan Rasulullah SAW uh, dan diat khotak. Diat yang salah bunuh. Dia kata, Isyri 20 bin Tumakhat. Isyri 20 bin khad, anak beti, uh, unta, beti, unta betina yang ibu dia uh, dah mula boleh nak mengawan balik. Uh, itu setahun cukup masuk dua. Okay. Kemudian Wa'ishrin bani mahad dhukura dan 20 anak unta jantan yang setahun cukup masuk dua. Wa'ishrin isrin bin 20 pula anak unta betina ya unta, unta betina yang mak yang yang mak dia boleh men apa menyusukan uh, baru. Itu dari dua tahun masuk tiga. Wa'ishrin Jazak. jaza dan 20 tahun uh, dan 20 pula uh, unta yang uh, jazaan yang dia boleh mengawan tiga uh, masuk empat dan 20 pula uh, apa unta yang besar ekah 5 4 masuk 5. Jadi maksud dia dipecah-pecahkan unta setahun masuk 2 uh, kira kira 40 lah. Sebab 20 20 jantan tapi jangan jant, jant, 20 jantan 20 betina. Kemudian yang 2 masuk 3 uh, apa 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 uh, 20. 3 uh, masuk 4 20. 4 masuk 5 20. Jadi so, pecah-pecahkan 5 5 5. 5 umur ni, 5 umur ni 5 umur sekian. Macam ni Sini tak ada unta okay. uh, Boleh tak ganti dengan lembu Jika itu Ganti nilai boleh Boleh Ganti nilai duit Nilai, nilai, nilai duit lebih mudah Zaman berkenaan Kita boleh bezakan Zaman Sekarang Kalau bagi unta pada Tuan Haji Nak simpan kat mana Tinggal pula Departemen Kondo Dapat mana dia Satu ekor unta Eh satu ekor lembu Nak simpan kat mana Ha. Yelah sembelih apa Banyak tu Haji nak makan Paling kuat-kuat pun Perha suka perha pun Tak lalu nak makan ha. Saya so, nilai tu ni Haji lah. okay, bagi nilailah lah Kalau pakai nilai lembut Dan pakai nilai lembut Rendah Kena ingat pasal tanah Arab Lembu ada Tapi diletakkan unta So the further Sekarang kita Kalau kita kecil kepada lembu Orang kata tukar lembu Saya so, tak boleh Sebab kalau nilai lembu Dengan unta tak sama Nilai lembu Dengan unta Orang Arab ada lembu Ada unta Dua-dua sekali dia ada saya so, jadi bila dia ambil unta, maksudnya nilai paling tinggi daripada binatang ternakan tadi. Atau harta paling bernilai sebenarnya. So, kalau... Sudah? Ha, ya. nah, kita makan dah. Aku letak Malaysia. Bekas tadi. ni bekas. Main tak tarik, -tarik unta. So, dia nak, unta tu nak sembelih. Dia biri. Dia tak baring tau. So, rapatkan pokok. Tarik dia punya tengkuk. Supaya kawan datang depan boleh, boleh Kamp ke bawah. Kita so, rapat tarik rapat. Saya dah tarik depan sekali kali unta tu hulur kepala nak gigit budak-budak lari <laughs> saya tahan yang kawan tu datang depan dia kalau saya tak tarik kawan tu kena gigit saya tariklah ke kepala dia sini Itu budak-budak lari belakang saya lari saya gesel-gesel -gesel dengan pokok bekas ni ha unta kedua datang Malaysia assembly unta untuk siku dia daging dia macam kerbau tapi lagi lembut urat urat dia kasar tapi lembut lembut dia bukan macam macam daging uh, kerbau punya urat Saiz macam kerbau tapi lembut Masak tak lama Masak sekejap Macam sotong Masak lama ni dia lihat hmm. dia. Lepas tu yang bonggol tu Pure ni lemak bukan air lah Bonggol tu lemak Unta ni lemak dia hanya kat kawasan tu Punggung dia tak ada lemak Perha tak ada lemak Perut tak ada lemak Sebab kalau ada lemak kat tempat lain Dia insulation untuk haba Dia makan mati So tak jadikan unta ni Lemak dia hanya atas tu Tempat lain tak lemak. Tempat lain kita kita lapar kan. Kulit terus dah terhotot. Kulit terus otot. Ha. Kita tak ada. Lepas tu yang saya ingat apa rasa turun rencana. Inside Nature's Giant. Inside Nature's Giant. Dia dah banyak lah binatang unta, ikan paus, Jamal. Dia eh, unta banyak nama. Jamal, Ibil, Nakoh. Ah ha, banyak lagi lah. Binatang yang glamour sini banyak nama. Ya banyak nama sebut dalam kita kak. Nakah dia sebut. Ibil pun dia. Kan apa ila ibil kaifa khuliqat ada. Pasal kisah Nabi Saleh hadhihi naqatullah lakum ayah ini nakah untuk Allah untuk kamu sebagai bukti. Dia sebut semualah. Semua. Okey so jadi bila bila apa bila bila, bila, bila uh, apa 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 dia jadi apa ha? Kan? abang kacau. Apa jadi ni? Tok lo kaunter. Lemak. Lemak. Okey, Dalam insect nature giant tu. Nature giant. Okey, dia, dia dia cerita kelakar. Ikan paus, dia bedah ikan paus, dia bedah badak. Dia bedah apa lagi? So dia bedah unta. Cerita kelakar ni kan. Dia bawa apa? Ah dia orang bawa, uh, dia orang bawa uh, siapa nama tu? Richard Dawkins. Richard Dawkins ni terkenal sebagai atheist yang ter, yang paling power lah dekat UK, dekat Europe. Okay. Kalau nak lawan orang Islam ke ahli agama bawa dia untuk berdebat. Cerita kelakar dia, dia dia bawa dia untuk untuk ulas tentang apa tajuk unta. Dia kata siapa-siapa tengok unta pasti menyangka bahawa unta ni telah dibuat oleh satu komiti. So semua perfect. So cara kaki dia, Masa kaki unta bukan kan kaki lembu. Dia kaki dia macam macam paw kucing. Tapak kaki kucing kan. Ada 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 macam kulit. Nah, ha. dia saya dia duduk dekat atas pasir tu dia tak tenggelam. Tapi Kuku depan dia kuku macam kuku ayam. Jadi kaki jadi ni tu. Tiga. Ha, tapi bawah tu macam tapak kaki kucing. Ha, tu lemak satu tempat. Dekat atas bonggol je. Kalau, satu, satu tempat ada sikit. Lepas tu darah dia macam ni. Semua perfect untuk dia tinggal di padang pasir dan takkan mati dengan mudah. Maka kalau kita jumpa unta. Kalau kita jumpa binatang lain. Kambing kita boleh kutip untuk bawa balik. Untuk serah. Kalau unta Nabi tak bagi. Jangan cuit. Sebab dia boleh tahan kenikan diri dia. So, unta dia punya perfect Jadi kata kata, kata kata Barang siapa lihat Unta Pasti menyangka Ia telah dicipta Oleh satu komiti Pasal perfect sangat Unta dia tinggal tempat Di pandang pasir tu Sangat tepat Sangat semua Badan dia tadi Dengan semua Semua sekali betul ha, Tapi ia bukan komiti Ia adalah evolusi <laughs> Bodoh kan <laughs> Nampaklah itu Dia dia, dia ada hidang punca lah If you look at unta tu Atau lah, kata Afala yang zuru na ilal ibili khuliqat. Tidak kami lihat pada unta bagaimana ia diciptakan. Memang kalau kita tengok unta penciptaan, every part body dia yang bersesuaian dia tinggal di padang pasir tu sangat-sangat menakjubkan. Ha, tapi dia, dia bawa dia untuk ulas. Ha, dia kata pasti sangka bahawa oleh komiti. Polisi. Tapi ia bukan, ia adalah evolusi bodoh kan. Eh. Ha, tapi itulah kita ada yang apa unta. ni apa dia? Macam ada soalan lain. Ada Ah ha, tu, ha, tu ada. Diorang kirim dalam, dalam tu, Insight Nature's Giant. Ada. Jadi Lokis punya kata-kata tu tengok. Baik. So dia kata, okay. jadi dia kata dia kata apa itu umumlah lah. Ha, lafaz ni lafaz nasai. Wal lafaz tu nasai. Kalau tu mesti kata mantul mudhi. Uh, la na'rifuhu marfu'an illa an hadzal wajhi. Kami tak tahu uh, ia diangkat kepada Nabi SAW melainkan dengan bentuk lafaz ini saja. Waqarawah Uh, an Abdullah mauqufan dia kan daripada Abdullah bin Mas'ud secara mauquf. Mana mauquf tu maksudnya para sahabat cakap uh, unta tu ada dibahi jumlah dia. Mana berapa ikut umur sekian, berapa ikut umur sekian sebagainya. Ha uh, ikut pendapat daripada apa yang mauquf para sahabat. Wakilah tajibu arba'an ada kata wajib 4 seperempat, Men 25 ekor, umur sekian 25 ekor umur sekian. Uh, dia ikut pecahan umur tu lah itu bagi arba' atau Akmas. Uh, akhmas. Khom, akhmas, tu khumus, khom, khomsun tu lima. Seperlima, seperlima, seperlima Okay Mana 20 ini, 20 ini Jadi yang satu lagi kata tak 25 ekor Umur sekian, 25 ekor Umur sekian, 25 ekor Umur sekian Untuk cukupkan kepada apa? 100 Okay dia, itu, nilai akan berubah Sebenarnya bagi, bagi kes yang awal tu Dia jadi murah sikit lah Bila kita kata bukan semua unta Umur tu Umur yang anak tadi jadi murah sikit lah Umur yang setahun cukup Masuk dua Ha, itu umur, umur dia takkan suruh, harga takkan serupa. Um, unta umur matang dia lima. Ketika dia sembelih unta mesti lima tahun eh. Kurang dari itu tak cukup umur tak sah korban. Tak sah korban, korban tak sah. Ha, macam macam kalau kambing, kambing kampung eh, mesti setahun cukup masuk dua. Kalau anda kata tak cukup umur, setahun masuk dua, tak sah korban. Macam juga lembu, lembu dua masuk tiga. Unta lima suku baru boleh kurban. ternakan kena zakat. Ya, saya. Ha, kalau unta kalau lima ekor, saya kambing. Ha, dua ekor apa, apa apa 10 ekor, dua ekor kambing. Ha, sampai 20 20 ekor, saya ekor unta kecil. Ha, dia punya pecahan dia. Dia ada kaedah. Lembu punya tiga. Ha, ada zakat, eh. zakat ternakan. Lembu tadi berapa umur ni? Yang... Dua masuk dua cukup masuk tiga. Dua cukup masuk tiga Baru sah Kalau bawah tu umur setahun tak cukup Setahun lebih tak cukup Tak boleh eh Biasa tengok gigi Orang kata gigi kiri bawah ni Bilang, Bilang gigi Kita Nah itulah kalau tipu tak tahu kita. Betul ba baik ambil kambing bawa sembelih kat rumah sini. <laughs> apa? Setahun cukup masuk dua. Tapi kalau biri kurang setahun tak apa. 6 bulan tak apa. Sebab so, biri dia besar sikit. Daging dia banyak Banding Bukan kambing biasa Ha? Belajarlah belajarlah, Belajar Belajar Kena belajar lah Bila nak belajar ni? Ha? Terlambat. Tak kata lah Tak terlambat lah Belajar jalan naik tangga Saya tak boleh lagi Memanglah lagi gigit gigit tak kira orang oh, muda saya, saya ajar pun sembelih macam macam ni ustaz atas ke mana ke ustaz Nasib ustaz dia je pasal pisau tajam je dia kata boleh sini okey lah tak ada dia. Tak ada tajuk lah. boleh video, dia jual. Boleh je. Ha. Oh. Tajam. Eh so tajam. <tik> ya apa parak pada orang pakai pedang tajam. Pedang dia <tik> <Pedengan> tajam. <tik> dia pakai pisau Pakai itu pakai Victorinox. <laughs> ha, beli pisau elok ah. Ha. Pisau pisau tak ni tak tak boleh. Ha. Ha? Dia boleh sembelih tu sekali potong macam. Ha. Tu. Tak ada lagi. Ada. Dia sini satu benda kan kepala so, sini kan. Bila kita nak sembelih, kita uh, katakanlah sini arah kiblat. Sini arah kiblat kan. Kita dongakkan kepala kambing tu ke atas. Ha, dongakkan. Bila kita dongakkan, dapat atas semua. Orang kita pergi sibuklah gali lubang, tak ya. Kat tanah pun boleh. Tak ada lembu tak ada lubang ni. Ya. Nak dongak kepala dia tekan tanduk dekat tanah, ha, tegak. Dia dongak. So dapatlah dua-dua arah. Sini Urang dapat, sini dapat. Ha, amde. Orang, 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 orang tak ni, dia sini. Cerita orang merih lah apa dia orang panggil. Tengah sini. Tajuk dia tengah-tengah ni ada dua. Pernafasan makanan. Darah naik, darah turun. Betul eh? Ikut pada syarat sembelihan, dua tengah cukup dah. Kita pegang urat tu tak Tak ada, tak <laughs> pegang. Pegang-pegang <laughs> ni dia cekiklah ni. <laughs> Kenapa? Lain ada datang rumah tengok. Weh ular apa kata, kita kita buat korban. Kita rumah. Mudah sikit. <gulah> okey. Dia kata hadis tadi hadis okey tahu dengar okey sekarang, sekarang masa diet ni pula. Wa hadhihi diyatu dan diet ini innamatajibu ala akilatil qatili. Dia hanya wajib ke atas apa? Ha, ke atas uh, kotil". akilah qatil. Akilah qatil ni gelaran ni akilah ni adalah apa? Uh, golongan lelaki daripada keluarga si pembunuh yeah. normally kan kita katakan akilah macam ketua kampung ketua kabilah uh, semua yang apa yang dewasa dalam kampung tu itu yang dipanggil akilah ni kaum kerabat dia lah kaum kerabat dia Jadi bukan harta dia bayar eh saya sebut harga satu kontor tadi bukan si pembunuh dengan salah ni bayar sendiri tau keluarga ini ini masalah pertama tadi sebab ini yang kita di tanah Arab. Banyak orang kata tribe, tribe kau ni mengarutlah. Tak, sampai sekarang dikekalkan sebab tribe sinilah yang jaga tajuk ni. Kalau kita kita sendiri nak bayar, mungkin tak cukup, mungkin orang tu tunggu duit kita bayar sampai mati tak dapat. Tapi kerana tempoh kita agihkan dengan keluarga kita, cukup setahun dan sebagainya kadang kata kita ada 50 family kan. Satu family tu hantar katakanlah, katakan, okay, katakanlah kita kena bayar RM1,000 Ah, Satu ribu kita buat bilangan dah tu kan Satu ribu Ha kita bayar empat tu ribu Ha tu katakanlah kita bayar Katakanlah lima ribu lah sebut lah Lima 500000 ribu Okay Lima ratus ribu Okay Kita kena bayar Dan kita ada family Dalam keluarga tersebut Katakanlah kita ada Bagi lima puluh Lima family Lima puluh eh Lima puluh family eh Bukan orang eh Family Okay Seribu Bahagi RM10,000 Set satu family RM10,000 okay. Bahagi uh, dengan 3 tahun RM3,333 ya, eh, setahun Mana family Tuan Haji 3000 Family orang ni 3000 Ni 3000 setahun Tahun depan Setahun lagi Kalau ikut ah, eh, Jadi habislah Memang cukup lah bayar Kalau kita ada 50 family Actually normally kita lebih banyak family dari tu Unless anak yang kayalah. Ah, ha, itu sebab pasal dua orang agen lelaki ni akan warisi orang tu kalau mati sebagainya. Macam ada terbalik dia kena waris dia kena bayar. Satu banyak orang kata macam jadi pak saudara pada orang, jadi abang, jadi jadi anak saudara, jadi sepupu. Betullah. You have to claim kan tajuk hubungan keluarga tadi tapi kena bayar. Berdosa tak kalau orang tidak mahu? Ya, ya confirm berdosa. Confirm berdosa. Kalau dia mampu dia tak bayar berdosa. Sebab tu dalam konsep, konta, apa konsep uh, ni, dia memang ada style, style ko, macam kabilah tadi. Memang kabilah tu yang akan selesaikan. Bukannya orang perserangan tu bayar. Sebab kalau ikut kapasiti dia, nanti orang yang jadi mangsa ni sampai bila tak dapat harta. Mana saya tu dia, dia paling simple, kita kata contoh macam kalau anda kata satu family tu kan? Macam, ok, atuk. Satu atuk. Satu atuk. Satu atuk. Macam saya dengan at, abang satu atuk. Atau satu onyang. Macam itulah. Dia kan, dia akan turun macam itulah. Berapa level. Normally orang kan datang kat gambar satu family macam raya kan. Ha itulah dia. Family awak pergi raya tu. belah lelaki eh. Perempuan tak. So pasal orang yang jadi macam kita panggil apa? Wali kita ketika macam tu macam kalau tak ada uh, tak ada bapa atuk. Tak ada atuk uh, apa angka, tak ada angka ada beradik. Pasal sekian, sekian Dia kan pecah itulah agihan dia. Orang tu lah wajib bayar. Yang kita kata yang sebut dia kan 3000 setahun. 3000 setahun. Tak tak boleh kot. Kita pecahkan mungkin sebulan. Apa? Ya, sama ramai lah. Bahagi 12. RM270. RM300 lah sebulan. Untuk cukup kan. Untuk tempoh 3 tahun. Satu family. RM3,000 setahun untuk 3 tahun. Lebih kurang. Ha, memang da dapatlah. Hak. Orang mati tadi dapat hak dia. Macam mana? Ah, tiga tahun, yes. Tiga tahun. Kalau dalam mod, bunuh pun apa, masa tempoh tiga tahun. Untuk pembayaran, yes, tak ada. kalau nak lebih, apa, kena kena kauti balik lah. Kena, kena nego, nego, negotiation. Ha. Okay. Wajib bukan atas orang tu, atas keluarga dia. Wahu aksarul hadis, I mean hadis al-khasa. Dan dia yang terbanyak eh, daripada hadis yang khas. Wahada alladhi asyara ilaihi rahimahullah. Dan ini isyaratkan kepadanya oleh rahimahullah. Qad sabata fi ghairi maha hadis. Dia, dia, dia Daripada lebih satu hadis Bukan satu hadis, satu hadis Banyak hadis Famin zalika Yang antara itu Masa bata fi sahihain Apa dan sahabat dan sahihain Dalam berkhawatir muslim Dia kata Qala Dia kata ikhtat talati imratan Min huzail Telah berbunuh-bunuhan Bergaduh Dua perempuan daripada huzail Faramat ihdahumul ukhra bi hajar Lalu seorang Baling batu dekat perempuan, perempuan lagi dengan, dengan, dengan batu Dia baling batu dekat perempuan, perempuan lagi Fakatal sah Lalu dia bunuh perempuan tu wa ma fi batniha dan apa dalam perut dia fakta sama ila rasulillah lalu dia orang adukan kisah ni kepada rasulullah sallam faqadha anna diyat al janinha urrah bahawa dan nabi putuskan diat untuk janin perempuan tu yang mati tu adalah urrah apa uh, pembebasan abdun wa au, au amatun hamba lelaki atau hamba perempuan wa qada bi diyatil mar'ati ala aqilatiha tapi nabi putuskan diat perempuan mati kena bunuh tu ke atas keluarga perempuan ni Bukan perempuan yang bunuh tu Keluarga dia Yang bayar Keluarga dia yang bayar ha, Jumlah tadi Kalau ni tu 50 ekor unta lah Keluarga dia yang kumpulkan Wa yang tadi Dan ini memastikan Dia kata Anna hukma amdil khatak ha, Hukmul khatak Al-Mahd al, -mahd, al -mahd, eh. Dia kata Dan ini hukum ni Memastikan apa Sengaja yang tersilap Sengaja tapi tersilap Hukum tersilap Semata-mata Pada hukum wajib diat Diat bayar Dia kata Walaupun dia kata Ha, dia kata walakin hak uh, ha wa, walakin hadza tajibu fihi adiyatu. Ad ha, dia kata dan ini wajib eh padanya diat. Ha, uh, aslasan kal amadi seperti seperti macam yang yang sengajalah. Seperti tiga tu maksud dia sebutkan tiga tahun tempoh untuk habiskan. Okey lishab lisha lisha biha bihi lisha bihi bihi. Kerana serupa kisah bunuh sengaja tadi dengan kisah ni. Kisah Quran tadi kisah kita bunuh orang tersebut ingatkan dihal darah. Yang kisah tadi bunuh Kan baling benda tak patut mati tapi mati. Baling benda tak patut mati tapi mati. Ya, maka tak dituntut darah. Dituntut apa? Tuntut diet. Ha, tapi diet dia siapa bayar? Keluarga dia bayar. Bukan dia bayar. ini hukum dia keluarga dia yang bayar. Ha, bukan dia bayar sendiri. Wa fi sahih dalam sahih Bukhari sahih Bukhari an Abdullah bin Umar bin Abdullah bin Umar qala bila berkata Ba'atha Rasulullah sallallahu Khalid bin Walid ila Bani Jazimah eh daripada kepada Jazimah Bani Jazimah uh, ya yeah. fada'ahum ila Islam lalu dia ajak mereka pada Islam falam yuhsinu an yaqulu aslamna tapi kaum ni Bani Jazimah ni tidak reti cakap kami telah Islam Ja'alu yakulun Mereka kata Soba'na soba'na Kami dah so, soba' Dulu zaman dahulu Orang Quraish Dia gelar Orang masuk Islam Soba'a Sobek uh, Soba'a Tapi geng-geng ni Tak reti ni cakap Kata Aslamna Khalid bin Walid datang dia kata sobatna Maka faja'ala khalid yakutuluhum Khalid bin ah. Walid serang terus bunuh mereka Sobat ah Dia kata dia, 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 gelar ikut gelaran asal Dahulu orang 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 kafir Panggil orang Islam Sobat ah So dia kata macam, nak kata kami dah Islam kami dah ikut agama Muhammad maksud dia. Tapi dia kata sobat na na. Maka Khalid bin Walid serang kampung tu. Mati. Dia bunuh semua. Dia bunuh semua. Ha? Tak faham lah Kita tak faham dia bunuh Dia bunuh salah lah ni Ingatkan halal darah Ingatkan orang tu kata Tak nak masuk Islam Ataupun ejek Dia dengan kata sobat na sobat na tu Macam ejek dia Maka dia bunuh Faja'alu yakunu sobat na sobat na Faja'ala khalid yakutuluhum Lalu telah apa, mula khalid khalid Jadi punuh mereka Fabala wa rasulullah farafa'a yadayhi. Lalu sampai berita pembunuhan tu kepada Rasulullah SAW Maka baginda angkat tangan baginda wa qala nabiykata allahumma ya allah inni abra'u ilaika mimma sana qali ya allah aku berlepas diri kepada engkau daripada apa dibuat oleh khalid apa khalid buat tu aku tak terlibat aku lepas diri ya allah dia kata wa ba'atha aliyan lalu ambil utuskan ali bin talib fawadda qataluhum nabi maka ali telah apa bayar pampasan untuk orang mati di kalangan mereka wama utli fa min amwali apa yang Dirosakkan daripada harta mereka Hatta mila kalbi Hatta mila kalbi Sehingga tempat jilat Bekas gigitan anjing Bekas anjing minum pun Ali bayar Bukan setakat orang mati Apa saja benda-harta benda yang Khalid Mualid rosakkan Dengan tentera yang datang Semua dibayar Nabi tak tuntut daripada harta Khalid Sebab Khalid Mualid keluar dengan jam, dengan sebagai tentera kerajaan Maka kerajaan bayar Ya yeah, bayar wa hada yakhudhu minhu an khata' bahawa kesilapan eh ini diambil daripadanya Bahwa khata' al imam aw nabi naibihi dia diketahui di sini kesalahan pemerintah ataupun naibnya yakunu fi baitul mal akan dia ambil daripada harta baitul mal bukan harta dia peribadi kesilapan macam ni dia ambil daripada baitul mal so Khalid bin Walid punya kes pembunuhan tadi nah, Ali diutuskan pergi selesaikan diat bayar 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 siapa mati bayar Harta-harta yang rosak pun bayar Bayar ha. Faham eh? Tapi bukan harta khalid warid Harta mana? Betul mal Pangkat tak turun Pangkat tak turun Turun <tungsi> apa? Dia salah, salah faham okay, kata -kata sekarang ni eh. eh, Sekarang tidak pasal ada bawah dari Menunggu nak naik Dekat sana zaman para sahabat Nabi dahulu orang tak berebut ber ber nak jawatan Sebab tu tak kisah Dia tak nak tanggungjawab orang, oh, apa Benda ni berat Orang kita nampak jawatan tu duit. Cakap ni marah lagi kan orang. Okey, baik. Okey, illa yasaddaku jika melainkan mereka memberi sedekah. Maksudnya keluarga tu sedekahkan maka tak payah bayar. -bayar. Okey, nanti kita sambung lagi. Wallahu alam. Wassallallahu ala, ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.